السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلاً wa anta taj'alu hazana idha shi'ta sahla rabbishrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amama pada yang terhormat imam besar masjid wilayah persekutuan yang saya cintai dan saya hormati kepada segenap asatizah para alim ulama para aimah di masjid yang mulia ini Wabil khusus kepada segenap hadirin wal hadirat yang setia bersama kami di rancangan Serambi Ilmu Online Masjid Wilayah Persekutuan dengan pengajian kitab Ayyuhal Walad karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Al-Rahimahullah meninggal tahun 505 Hijriah Hadirin wal hadirat pada pertemuan yang minggu lepas, kita telah melalui pada pembahasan beberapa penyakit yang dikhabarkan oleh Imam Al-Ghazali di mana kita tidak dapat mengubatinya. Penyakit-penyakit ini adalah penyakit yang sudah hilang daripada kita harapan untuk diubati. Maka oleh itu, Imam Al-Ghazali menjelaskan ada ciri kedua penyakit yang kita tidak dapat mengubatinya apabila kita tidak dapat atau kita tahu kita tidak mampu untuk mengubatinya maka buat apa kita bersusah payah attempt atau mencuba untuk mengubati penyakit seperti ini penyakit yang pertama kita telah membahaskan iaitu apa penyakit di mana seseorang yang memang dia itu jahil ...dan tidak berkehendak untuk mengubah kejahilannya. Atau boleh kita panggil sebagai jahil murakab. Orang yang jahil yang tidak tahu diri dia jahil. Apabila dia berbahas, berdebat, berhujah, berbicara dengan kita... ...maka tujuan dia adalah untuk menyerah. Kerana hatinya memang tidak mahu membuka, tidak mahu menerima kebenaran. Bagi dia... Tujuan untuk perkara ini dilakukan adalah untuk menunjukkan kerendahan lawannya. Dan, kalaupun kalah, dia tidak akan beranjak, tidak akan merubah pendapatnya. Maka, penyakit yang kedua pula, tuan-tuan dan puan-puan, adalah yang mana mu'alif, iaitu Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata, Kala mu'alifu rahimahullah wa thani. Adapun yang kedua antakuna illatuhu min iaitu penyakit dalam orang seperti ini adalah datang daripada hamaqah hamaqah ini adalah idiotis idiocy ataupun dipanggil dengan kebodohan keidiotan ha lebih kurang macam wahwa wa'idun la yaqbalu alilaja orang seperti ini tidak boleh diubati. Tidak akan menerima perubahan atau menerima diubati. Kama qala Isa alaihi salat wa Seperti yang telah dikatakan oleh Nabi Isa alaihi salam, inni ma ajidu an ihya'il maut. Yaitu sesungguhnya aku tidaklah lemah untuk menghidupkan orang yang mati. Berarti Nabi Isa AS untuk menghidupkan orang mati ini benda yang mudah. Maksudnya dia mampu melakukannya. Kerana itu bahagian daripada mu'ajizat Nabi Isa AS. Waqad ajastu an mu'alajatil ahmaq. Akan tetapi Nabi Isa kata, nah, yang aku benar-benar lemah dan aku tak mampu adalah mengubati orang yang ahmaq. Itu orang yang bodoh orang yang tidak memiliki kecerdasan, kecerdekan. Ini yang disebut oleh Nabi Isa AS. Maka dari sini, nukilan Imam Al-Ghazali yang mana apa disebutkan Imam Al-Ghazali ini telah disebutkan atau diriwayatkan oleh Al-Hafiz Al-Imam Ibn Abdul Bar di dalam uh, Bahajatul Majalis masalan. Seperti contoh, yang mana menceritakan bahawa Nabi Isa AS dengan kehebatan, keagungan iaitu mu'ajizat Nabi Isa AS yang mampu menghidupkan orang yang mati. Se -se Sekelas Nabi Isa mampu menghidupkan orang yang telah mati. Itu pun dia mengakui bahawa dia tidak mampu untuk mengubati orang yang ahmak tadi orang yang bodoh. Berarti ini adalah penyakit yang tidak dapat kita ubati. Maka seseorang, Tobib atau seorang doktor rohani, dia tidak boleh mengubati orang yang bodoh. Lalu dia kata apa? وَذَلِكَ رَجُلٌ يَشْتَغِلُ بِالْعِلْمِ بِطَلَبِ الْعِلْمِ زَمَانًا wa وَيَتَعَلَّمُ شَيْئًا min." Siapakah yang dimaksud dengan ahmak tadi? Siapakah yang dimaksud dengan orang yang hamakoh tadi? Orang yang ada penyakit yang kedua ini. Imam Ghazali menjelaskan wazalika rajulun dia adalah seorang lelaki yashtaghilu bi talabil ilmi dia itu menyibukkan diri dalam menuntut ilmu zamanan qalilan waktu yang pendek sekejap je baru je baru dapat hidayah pergi mengaji kat masjid Ibarat dia barulah datang pergi ke masjid wilayah nak duduk nak dengar pengajian. Baru belajar. Wa yata'allamu syai'an. Dia dia dapatlah sedikit ilmu duduk dekat majlis ni dapat dengar oh bahayanya ajaran sesat. Oh saya ni nak jadi pejuang melawan ajaran sesat. Tapi dia tak tahu yang mana sesat dan tidak. Kerana dia baru sahaja belajar syai'an qalilan minal ulum al-aqli uh, iaitu minal ulum al-aqliyah daripada ilmu-ilmu uh, syai'an minal ulum al-aqli asyak syar wa sedikit daripada ilmu sama ada ia adalah sedikit tadi yang sebangsa akli ataupun syar'i seperti perkara-perkara yang bersifat akli maupun secara syarak <tik> fayas'alu wa yata'arradu min hamaqatihi 'anil 'alimi Maka dia bertanya dan dia perpaling dia, dia tanpa melihat kebodohannya alal alimi pada orang yang alim al kabiri yang besar al mumdi umrahu fil ulumil akli wa syar'i yang telah menghabiskan menyelesaikan umurnya seumur-umur dia di dalam mengaji ilmu akli dan ilmu syarak wa hadzal aqah sedangkan orang yang bodoh ini yang ahmak ini la ya'lamu dia, dia tak tahu dia tak tahu wa anna ma ashkala alayhi huwa aidan mushkilun lil alimil kabir dia tak tahu dia ingat apa yang menjadi kemuskilan bagi diri dia itu juga adalah satu kemuskilan bagi orang yang alim tadi yang besar yang dah habis seluruh ilmu dia untuk menuntut ilmu Faizan faizan lam yatafakkar hadzal qadra yakunu su'aluhu min al hamaqah. Maka dalam hal ini tak payah fikir-fikir dalam kadar ini sampai tinggi-tinggi nak fikir nak jawab orang macam ni sebab apa pertanyaan dia datang daripada kebodohan. Maka oleh sebab itu jangan bazir waktu untuk berusaha mengubati orang seperti ini. Orang seperti ini obat dia adalah tak payah bagi dia nak layan dia sangat Bawa dia suruh dia mengaji lama dulu baru nak banyak bertanya. Kerana apa? Takut dia hanya datang dan maghrur. Maghrur dengan dengan ilmu sedikit yang dia ada, dia tertipu. Seolah-olah dia adalah pemilik pemegang kebenaran. Dia merasa dia ini sudah gah dan hebat. Dan apabila dia bertanya kepada orang yang alim, bukan dia nak cari jawapan. Tapi dia nak mengetes atau hanya nak melihat kemampuan seseorang yang konon bagi dia adalah alim. Tapi dia memang hati tidak akan menerima orang yang alim tadi. Inilah yang banyak terjadi pada hari ini. Terutama di galangan golongan-golongan yang merasa dia ini sudah hebat. Dia ini, oh saya ni dah memang pakar berhasil menjadi dari miskin menjadi kaya raya. Maka dalam hal agama saya juga ada ilmu dan tahu apa yang benar dan salah. Ha, ini Allah bahaya. Lalu apa dia kata? Fayam bagi Allah yang dijawabih sebaiknya engkau janganlah menyibukkan diri untuk melayan orang-orang seperti ini untuk menjawab soalan-soalan Lianna -soalan jawabal ahmaki Kerana nak menjawab orang yang bodoh seperti ini adalah adiam. Diam je lah. Kita bagi tahu macam mana pun dia tak nak dengar. Ibarat dia. Ada orang yang datang ke masjid. Dia mendengar seorang ustaz yang berkata bahawa ketahuilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Segala bid'ah ah adalah sesat dan segala kesesatan berada di api neraka. Tuan-tuan dan puan-puan, apakah itu bid'ah? Ah? Bid'ah ini benda yang tidak dibuat oleh Rasulullah SAW Seperti amal ibadah ha, Di dalam amal ibadah yang tidak dibuat oleh Rasulullah SAW Ini Allah sesat dan sesat ini berada di api neraka Lalu Apabila ada orang berselawat Dia kata Rasulullah SAW adakah berselawat dengan lafaz ini? Tak ada Maka ini bid'ah ah sesat masuk ke api neraka Maka orang yang jahil Oh dia dengar satu Dia ingat dia dah tahu Dia ambil perkara ini Dia terima perkara ini dan dia pergi jumpa ulama-ulama yang besar-besar, yang alim-alim, yang dah khatam beratus ribu kitab. Bukan hanya khatam telah mengarang berbagai kitab. Lalu apabila ulama tersebut berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salat dan tunjina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biada di anwa'i rizki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil kulubi. Wa dawa'i wa gharizali. Dan selebihnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammad litan halbil qadu wa tanfariju bil qurab atau berzikir hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu Langsung orang yang tidak ada ilmu tadi pun mengatakan, Oh, ini bid'ah kerana mana ada hadis je? Cuba buka dalam kitab-kitab hadis. abakah kalian menemukan dalam kitab ini? Tak ada. Berarti ini bid'ah Rasul tak pernah buat benda yang baru ini adalah sesat maka segala kesesatan itu fin finnar dan akhirnya dia akan menuduh bedah dan sesat ratusan ribuan ulama yang mengamalkan berbagai jenis salawat yang telah diwariskan yang telah diwariskan daripada ulama-ulama hebat terdahulu gunung-gunung sampailah ke bawah hadirin wal hadirat habizakumullah ustaz saya nak tahu apa dalil dia yang boleh ini saya cerita panjang-panjang pun dia akan membazir waktu kerana kita berbicara dengan orang yang tak faham bahasa Arab pun dia tak faham. Maka kalau saya nak kata susah sangat, bolehlah baca kitab-kitab seperti Fiqhus Salawat, Syed Zaki, Ibrahim Zaki. Dia ada karang satu kitab, nah, dia Fiqhus Salawat. Boleh baca dalam tu. Ustaz saya tak pandai bahasa Arab. Kalau tak pandai bahasa Arab, ikut dengar. Ha, itu maksud dia. Dengar, ikut, patuh. Kita nak syarahkan panjang-panjang penat. Tapi di kalangan ilmuan, of course, kita duduk, kita berbahas. Kita berbicara bahasa Arab. Dia faham bahasa Arab, kita faham bahasa Arab. Kita baca kitab Arab, dia boleh faham kitab Arab. Berbeza dengan orang yang bahasa Arab pun tak reti, lalu nak banyak debat. Nak banyak bertanya. Lebih-lebih lagi, bahasa Arab zero berusaha untuk menulis buku dalam hal agama. Ini adalah pintu pertama yang membawa kepada kesesatan. Hadirin wa hadirat, hadirat Dan ilmuwan jangan lupa. Tugas mereka kerana mereka sudah ilmu, ada ilmu. Maka mereka perlu dan wajib berdakwah serta menulis. Agar supaya ruang dakwah dan penulisan tadi tidak diambil dari tidak diambil oleh orang-orang awam yang tidak ada ilmu. Tapi merasa dia cukup untuk menyampaikan ilmunya. Walhal perkara tersebut akan berbalik menjadi penyakit bagi diri dia kerana dia enggan menerima nasihat orang yang lain. Ini yang disebut dengan li'annal jawab al-ahmaki as-sukutu. Kerana sesungguhnya menjawab orang yang ahmak seperti ini adalah as-sukutu diam sahaja. Hadirin wal hadirat hafizahkum. Inilah penyakit yang besar yang banyak terjadi di kalangan umat Islam. Terutama bagi negara-negara seperti kita. Kerana orang merasa mereka ini ada ilmu setelah duduk hanya setahun, hanya dua tahun di majlis ilmu. Ketahuilah, untuk mencapai derajat seorang yang benar-benar fakih di dalam ilmu, dia memerlukan menguasai berbagai jenis ilmu. Pertama, ilmu alat. Apakah ilmu alat? Ilmu nahu soraf. Tidak cukup ilmu sahur -sahur sahaja. Ilmu balagah. Ah, ha, ilmu sastra, ilmu syair. Ini perlu, dia perlu tahu. Ilmu arut. Ini perlu memiliki keilmuan dalam bidang ini. Dan untuk mengkaji ilmu ini, dia tidak cukup satu tahun, dua tahun. Tidak ada istilah orang akan mahir bahasa Arab hanya dengan 200 jam mendengar YouTube. Hanya dengan mendengar pengajian melalui online. Dalam waktu berapa jam, berapa hari, seminggu, dua minggu, sudah fakir bahasa Arab. Tuan-tuan dan puan-puan. Ulama mengkaji bahasa Arab zaman dahulu sahaja. Dia kena menghafal jurumiyah, kena menghafal tasrif. Kitab-kitab yang tebal seperti ini. Menghafal ala imriti, menghafal alfiyah bin Malik sebanyak seribu dua baik. Bukan hanya menghafal tapi juga menterapkan, mentadbir bahasa Arab tadi dalam membaca kitab-kitab turus yang tidak memiliki harakat ataupun syakli. Mengketahui iraq ini muktadak, ini khabar. Apa faedahnya fi'il didahulukan dan mengakhirkan fa'il. Apa faedahnya kadang-kadang muktadak didahulukan lalu jumlah dia jumlah khabariyah. Sebagai jumlah khabariyahnya adalah berupa fi'liyah. Kadang-kadang ada dengan apa itu jumlah, Ustaz? Saya tahu jumlah itu hitungan. Ah. Dalam ilmu Arab jumlah tidak bermaksud hitungan. Dia adalah susunan antara musnad dan musnad ilaih. Wah ini perbahasan yang panjang Dan ini mengeluarkan, menghasilkan fawaid dan juga faedah yang banyak Untuk mencapai kepada darajah telah ilmi Apabila ini sahaja kita tidak tahu Bagaimana kita mau masuk ilmu alat selanjutnya Iaitu seperti tafsir, ilmu tafsir Ilmu tafsir ulumu, apa, Ilmu usul fiqh Ilmu ulumil hadis Ini belum memasuki tentang usul tasawuf ilmu tentang dasar kunci ilmu tasawuf. Seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Belum lagi memahami tarikhil ulum. Iaitu apa, sejarah ilmu. Sehingga kita tidak terjadi mencampur aduk antara pembahagian, pengklasifikasi ilmu dengan tidak. Pada hari ini orang menjadi confused. Ada orang ingin mempelajari fikah furu' fiqhiyah kita panggil al-furu' al-fiqhiyah bolehkah kita belajar dari buku dari kitab bulughul maram tak boleh kerana itu kitab hadis bukan ilmu fiqah ilmu fiqah adalah kitab seperti fatul Qarib, fatul mu'in fatul wahhab ini baru fiqah kitab bulughul maram adalah ilmu hadis kitab hadis yang berkaitan hukum-hakam dia tidak menjelaskan fiqah daripada hukum-hakam tadi untuk mengetahui fiqhul hadis perlu mempelajari syarah kepada kitab hadis tadi. Lihat tuan-tuan. Tapi berapa banyak orang yang confused sebab tidak melalui perjalanan tradisi ilmu. Baru mengaji duduk di masjid atau baru mendengarkan YouTube dan lain-lain. Pengajian yang ada di handphone terus merasa aku ada ilmu. Melihat orang lain, melihat alim ini, ah ini sesat, ini sesat, ini telah keluar ini bedah, ah. ini akhirnya terjadilah pembidaahan sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan tuan -tuan, kita memerlukan perjalanan ilmu yang panjang kalau di beberapa negara maka yang contohnya di negara-negara yang memiliki madrasah atiqah atau kita panggil di dengan bahasa Melayu pondok yang turas yang lama mereka mengeluarkan banyak ulama yang hebat-hebat seperti Mauritania seperti di Indonesia dan berbagai negara lain di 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 Tarim di di, di Tarim atau di Hadramaut di di negeri-negeri seperti di Maghribi di Algeria dan juga di Tunisia mengeluarkan beberapa ulama-ulama yang turus yang memang fakih yang belajar dengan sistem yang tradisional dia wajib jadi pengklasifan ilmu ada tapi tidak ada pengklasifian keahlian. Berarti apa? Setiap pelajar dia mesti mempelajari semua jenis ilmu. Dari mula ilmu nahu Sarof, sampailah ilmu fiqah, ilmu akidah, ilmu kalam, ilmu hadis. Semua dia kena mempelajarinya. Walaupun nanti mungkin dia cenderung pakar dalam satu jenis ilmu. Akan tapi dia telah melalui semua jenis pengajian ilmu bukan hanya mengaji 3 semester khatam tak tapi khatam seluruh kitab yang dipelajarinya seluruh kitab yang dia mengajarkannya misalnya ni dia mengaji dari awal sampai akhir setiap muka surat lembaran-lembaran kertas tersebut dia akan membaca setiap huruf setiap iqra untuk memahami dan menyerap ilmu tadi dan bukan hanya dia dapatkan dan dia juga mentadbirkan dengan cara mengajar dengan cara ikut berbahas, dengan cara ikut bahsul masail, dengan cara ikut berhiwar, berhiwar dengan para ulama untuk mencari solusi. Bermudhakarah kita panggil bahasa Melayu dia. Bermudhakarah dengan para ulama agar supaya dengan wasyawiruhum fil amri. Kalau kita bermusyarah dengan satu dalam satu perkara, dia akan menghasilkan ilmu dan sisi pandang yang berbeza-beza. Tuan-tuan hadirin wal hadirat hafizahumullah. Ini saya memberi contoh pandangan bagaimana ilmu tersebut boleh tersebar dan menjadikan seorang itu alim. Bukan dengan hanya duduk mendengar pengajian lalu kita anggap kita alim. Tapi bukan berarti kita tak boleh ada pengajian di masjid dan lain-lain. Itu salah. Tetap ada. Itu dakwah untuk orang awam untuk mengajak mereka seperti tuan-tuan dan puan-puan untuk bersama-sama menghayati agama ini. Agama yang mulia ini untuk mengamalkan agama ini itu tujuan dakwah. Akan tapi orang awam dia kena kenal diri, dia kena tahu diri. Kerana dia tidak ada kepakaran dan ilmu tersebut. Dia patut meletakkan posisi dia sebagai seorang penuntut ilmu, bukan seorang guru di dalam ilmu. Jangan merasa sombong mentang-mentang dia kaya raya, dia datuk, dia tansri, dia dia datuk seri dia dengan pangkat-pangkat yang dia ada, dia merasa bahawa dialah tahu kebenaran. Dan Ustaz yang mengajar dia ini adalah hanya sebagai alat untuk dia dengar. Ha, tu saja. Nauzubillah min zali. Tak boleh. Dia kena letak dalam bab ilmu agama, dia murid. Dia kena duduk dan dengar dan mengaji dan mengambil ilmu tersebut dari guru tersebut tanpa banyak bertanya. Kecuali dia tanya dalam hal, Ustaz saya nak solat misalan dia, aa, macam mana saya nak wuduk macam ni boleh ke, ini batal ke tak batal. Dia nak tahu, dia nak jawapan dah that's it. Itu bab lain, tak ada masalah. Tapi bukan bertanya tentang perkara Contohnya tadi Ustaz Selawat ni Ustaz ada, ada nas dia tak? Ustaz ada dalil tak ni? Kita nak solat je Nak solat apa Contoh dia Kita nak solat qabliyah Ustaz ada dalil tak solat sunat sebelum maghrib ni? Bagi saya dalil Padahal benda ni dah habis bahas dah Dah habis bahas Kita nak habiskan waktu Nak duduk Nak syarahkan dia bab ni Ustaz Ustaz pengajar macam ni, ni saya dengar ni. Ini sesat ni ustaz. Eh? Mana tahu sesat. Oh, ni saya ada baca dalam majalah. Benda-benda macam ni yang membahayakan. Membahayakan orang awam sehinggakan orang awam merasa bahawa tidak semua ilmu yang dia belajar dia boleh terima. Akhirnya dia pun tidak akan mendapatkan ilmu sama sekali kerana banyak peringkaran dalam hatinya. Ha. Jadi, oleh sebab itu al yani, li anna jawab ahmaki as-sukut. Diam saja, tak payah layan. Ah, seperti ini. Wasalisu yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan. Jenis penyakit penyakit yang juga tidak boleh untuk yang tidak dapat kita ubati dan kita jangan jawab. Wasalisu ayyakuna mustarshidan iaitu orang yang nak minta irsyad. Ha. nak minta irsyad nak minta petunjuk wa kullama la yafhamu min kalamil akabiri yahmilu ala qusuri dan segala apa yang tidak dia faham daripada ucapan atau kalam orang-orang besar ulama-ulama besar yahmilu ala qusuri fahmihi itu ditanggungkan atau bertanggung pada lemahnya kefahaman dia wa kana su'aluhu lil istifadati dan ada pertanyaan dia dia bertanya tadi adalah lil istifadati adalah hanya kerana ingin mendapatkan istifadah dia hanya dapat itu. lakin yakunu bali dan la yudrikul haqa'iq akan tapi dia ini seorang yang balit seorang yang bodoh yang tidak dapat menemukan kebenaran atau haqa'iq hakikat sesuatu jadi dia dengar je lah istifadah dengar dah that's it. Ini seperti orang-orang muhibbin yang muhibbin dengan para ulama duduk ha, tapi dia tidak dapat mengambil faedah yang tinggi kerana dia tak tak sambung, tak connect. Kalau dia baca terjemahan pun dia tak faham. Ha seperti ini. Fala yang bagi maka sebaiknya janganlah engkau Al-ishtiralu menyebutkan diri bijawabihi dengan menjawab orang seperti ini juga. Aidan. Kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah disabdakan <coughs> oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang disebutkan oleh baginda yang telah disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu ma'asyiral anbiya sesungguhnya kami Ha, para anbiya umirna annu kalliman nasa ala qadri uqulihim. Kami telah diperintahkan untuk berbicara, untuk mengajarkan kepada manusia ala qadri uqulihim sesuai dengan kadar akal mereka. Sesuai dengan kemampuan akal mereka. Bukan lebih daripada itu. Yang dimasukkan di sini, tuan-tuan dan puan-puan hadirin wal hadirar hafizakumullah. Dari kalam, uh, sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita dapat tahu bahawa oleh sebab itu ketika kita berdeal dengan orang yang seperti ini kita kita tak payahlah nak cakap suatu pendapat yang tinggi-tinggi yang sampai dia tak faham dan dia hanya dengar dan membazir waktu. Kalau dia tanya soalan, Ustaz, boleh tak Ustaz jelaskan saya tentang isu ini, isu itu? Yang mana perbahasan dia sangat tinggi Kita tak payah nak jawab Sebab apa? Kita jawab tinggi-tinggi pun dia tak faham Kita jawab tinggi-tinggi pun dia tak faham Dia tidak ada faedah Untuk dijawab Kalau dia bertanya benda Ustaz, saya wudhu Tapi ada lilin kat tangan saya Sah ke tak sah? Ini kena jawab lah Wajib untuk dijawab Kerana apa? Kerana dia nak tahu hukum Tadi ada lilin kat tangan dia Aku wudhu Sah ke tak sah Ustaz? Ah, maka tak sah Lilin tu kena dihilangkan dulu ini adalah makom golongan yang yang ketiga tadi. Berarti tuan-tuan dan perempuan Golongan kedua adalah golongan orang yang awam yang memang tak tahu. Tapi dia tanya hanya macam nak test. Dan kita syarahkan pun dia tak faham. Okay. Yang kedua, jangan cakap, jangan berbicara dengan istilah-istilah perbahasan yang tinggi hanya boleh cakap dengan perbahasan-perbahasan yang sesuai dengan dengan maqam dia, dengan level dia. ini yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah bagaimana menasihati menasihati orang awam supaya supaya dapat ilmu tersebut dan menjadi ilmu yang bermanfaat. Oleh sebab itu tuan-tuan dan puan-puan ingin saya Uh, ingatkan dengan sebuah syi'i Arab yang inti daripada syi'i Arab itu mengatakan bahawa wahai domba-domba iaitu domba-domba janganlah engkau peduli dengan gunung dan engkau tanduk-tanduk gunung tersebut kerana gunung tersebut tidak akan jatuh engkau tak payah risau tentang gunung tersebut sedangkan yang kau kena risau tu kepala engkau yang engkau tanduk-tandukkan tadi. Ha ini maksud dia apa? Dia adalah menasihatkan kepada orang-orang awam yang menyibukkan diri untuk menyesatkan dan meng mengkafirkan atau membidaahkan ulama-ulama dahulu yang diibaratkan seperti gunung-gunung yang hebat. Mereka ini dah hafal Al-Quran, Sunnah, apa berbagai kitab mereka telah khatam, menulis berbagai kitab. Sedangkan kita bahasa Arab pun tak reti. Lepas tu kita ada tegamak untuk mensandul untuk me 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 mentanduk, ha, melagakan kepala kita dengan gunung-gunung tadi. Kau tak perlu risau tentang gunung, tapi kau risau kepala engkau kerana kepala engkau yang akan rusak nanti. Ini adalah suatu syair Arab yang terkenal. Ha, bagaimana menasihati kepada orang-orang untuk tidak mudah menyesatkan ulama-ulama yang besar. Hadirin al-hadirat, hadirat Allah. Kita serahkan perdebatan perdebatan ilmu yang tinggi di kalangan ulama kepada ahlinya yaitu ulama jua dan janganlah kita menyebutkan diri untuk untuk ikut masuk di dalam arena perdebatan para ulama <tik> wa ammal maradu, wa ammal maradu alladhi yaqbalu alilaja fa huwa ay yakuna mustarshidan aqilan fahiman wala yakunu maghlubal hasati wal ghadabi wahubbi ash-shahwati wal jahi wal lami wal mali wa yakuna talib at-tariq al mustaqim wa lam yakun su'aluhu iraduhu an hasadin wa ta'annutin wa adapun penyakit yang menerima untuk diubati ha, sekarang dia nak jelaskan okey penyakit yang boleh untuk menerima diubati yang pertama fahuwa ayyakuna mustarsyidan aqilan fahiman dia adalah seorang yang meminta petunjuk. Dia berakal, boleh menerima fahiman dan dia boleh faham wala yakuna maghlub alhasadi walghadabi dan dia tidak dikuasai oleh rasa hasad, dengki dan marah wa syahwat dan suka tentang syahwat wal dan pangkat wal mali dan harta jadi dia tidak dikuasai oleh perkara tersebut jadi dia betul-betul nak ada ilmu Dia ada akal Dia boleh faham Dan dia memang nak tahu kerana dia nak dapat ilmu Dan dia bukan untuk Kepentingan duniawi Untuk syuhrah biar, hep, biar terkenal Dia bukan kerana apa Kerana pangkat Kerana nak dapat harta Wa yakuna talibat tariqil mustaqim dan tujuan dia hanya untuk mencari jalan yang lurus. Dia hanya nak cari jalan yang lurus. Walam yakun su'aluhu waktu raduhu an hasadin wa ta'anutin wa Dan tidaklah pertanyaan dia, soal dia tadi. Dan perlawanan dia adalah berhasil daripada hasad dengki. Kerana dia hasad dengan orang ini. Sebab itu dia sahaja tanya. Nak test. Nak jatuhkan kredibiliti ustaz ni. Kita test depan semua orang. Tanya dia. Ha, tengok dia boleh jawab ke tak. an hasadin. Wa Sebab dia nak lawan ni. Dia tak puas hati dengan syekh ni. Nak lawan, nak debat. Ha, ujianin atau untuk menguji. Ha, ini kalau dia tanya atas alasan itu tinggalkan. Ha, tinggalkan. Tapi kalau dia tanya memang dia nak tahu. So means kalau nak tahu hakikat boleh tak pertanyaan tersebut di belakang tak ada orang. Tak ada orang tahu kalau dia boleh jawab tak dia boleh jawab, tak ada orang tahu. Oh boleh ustaz. Tapi tak syah lah ustaz. Tak masuk dalam ah ha, itu dah tak boleh Itu niat dah tak betul lah Tak syah lah tak boleh masuk dalam YouTube itu dah tak betul. Niat dah tak betul. Inilah beberapa kesalahan-kesalahan yang dilakukan para ilmuwan termasuk kita-kita sendiri. Wahada ya kebalu al ilaja dan orang seperti ini akan menerima al ilaj untuk diubati hatinya, untuk mengubati penyakit penyakit hati ini boleh diubati dengan cara ini. Faya juzu antas tagilabi jawab soalih maka harus bagi engkau untuk beristighol ha, untuk istighal untuk menyibukkan diri dijawab sualihi untuk menjawab soalan ini bal yajibu alayka ijabatuhu malah wajib atas engkau untuk menjawabnya ha, dalam hal ini wajib bagi setiap para ulama alim ulama yang memiliki murid yang ingin mengetahui dan mengaji ha, tak apa. sebab itu apabila orang yang ingin menuntut ilmu tasawuf yang tinggi-tinggi dia tidak akan diajarkan di tempat orang awam Kerana dia akan menyebabkan salah fahaman Seperti yang disebut Nombor satu, nombor dua dan nombor tiga Kan dia dah capatkan tadi ha, Sebab itu Misalnya Di negeri sembilan Kita punya neighbor Negeri yang tidak jauh dengan kita Di negeri sembilan Mereka telah menetapkan Dalam bab ilmu tasawuf yang tinggi Dia tidak diajarkan kepada orang awam akan tetapi dia diajarkan di pusat pengamalan tarikat tasawuf yang telah berdaftar dan rasmi di bawah Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Negeri Sembilan. Ha, ah misalnya, maka ketika di dalam pusat pengamalan tersebut, hanya murid yang berdaftar sahaja yang boleh ikut dan mengaji agar supaya mendapatkan ilmu tasawuf tadi dan memahami ilmu tasawuf tadi sesuai dengan keperluan dia dan untuk diamalkan. Bukan bertanya kerana nak test. Bukan dia bertanya kerana nak gaduh. Bukan dia bertanya kerana hasad dengki untuk menjatuhkan orang yang ditanya. Bukan. Atau bukan hanya biar nak tahu apa pendapat dia nak cari modal untuk dia gembar-gembukan agar dia disatkan. Ilmuwan tadi. Ha, ini ini tujuan dia mengapa mengapa dibataskan bahawa orang yang apa pengajian-pengajian tasawuf yang tinggi hanya dibuka kepada ahli-ahlinya. Yang kita tahu dia ini betul-betul akan menerima ilmu tersebut dengan cara yang benar. Hadirin wa hadirat hafizakumullah. Tidak semua ilmu boleh kita buka kepada semua orang. Ibarat yang disebutkan oleh atau diwakilkan oleh Imam Al Ghazali banyak kali di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan kitab-kitab yang lain Kashful, yaitu Asrar Rubuyah, yani adalah termasuk kufur, yaitu membuka Ifsha Usir Rububiyah, membuka rahsia-rahsia rahsia ketuhanan adalah kufur, adalah perkara yang dapat membawa kepada kekufuran. Kerana apa? Kerana seperti yang pernah saya jelaskan pada pertemuan kita yang lalu bahawa ia dikhawatirkan bagi orang yang tidak faham dengan bahasa ataupun penjelasan ataupun uh, penyikapan rahsia-rahsia ketuhanan tadi akan membuat orang tersebut menjadi atau tergolong di dalam kesesatan. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Wa dan yang kedua, mimma tada'u dari perkara yang wajib untuk engkau tinggalkan wa huwa an tuhadhdira an tuhadhdira wa tahtariza uh, an tahdhira yaitu untuk engkau menjauhi wa tahtariza dan kau menjaga min an takuna wa'izan yaitu engkau menjadi seorang yang wa'iz wa'iz ini preacher orang yang mempreach uh, memberi yaitu hanya hanya mewa'iz au muzakkiran atau mendengarkan li anna kathiratun kerana bahaya dia sangat banyak illa an ta'mala ta bima taqulu awwalan kecuali engkau beramal dengannya dahulu ha engkau beramal dengan dia baru kau cakap summa taida barulah engkau mempreach untuk berdakwah bihi annasa dengannya kepada manusia tuan-tuan dan puan-puan hadiri wa hadra sebab itu kita berusaha jangan menjadi orang yang pendakwah, pendakwah bebas yang hanya pandai cakap tapi tak nak buat. Ha, dia cakap tapi dia tak nak buat. Ini tak boleh. Dia kena orang yang alim dan amil. Yang alim, amil, wa'if. Dia yang alim, ada ilmu, dia beramal dengan ilmu dia dan dia mengajak wa'if. Dia mengajak kepada, dia memberi nasihat. Ini apa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali. Kerana apa? Kita takut kita tergolong di kalangan orang-orang yang berilmu. Tapi ilmunya tidak bermanfaat baginya atau bagi manusia. Maka apa yang terjadi? Inilah golongan orang-orang yang sabdu Rasulullah SAW termasuk di kalangan golongan yang apa yang akan berada di api neraka jahanam nanti iaitu orang alim yang ilmunya tidak bermanfaat jadi <tuk> li anna afatahu kathiratun kerana afat bahaya dia sangat banyak illa an ta'mala bima taqulu awalan kecuali engkau beramal dengan apa yang engkau berkata awal dulu ha, itu dulu yang kau buat summa <tuk> ta'iza lalu barulah engkau memberi nasihat memberi mauizah memberi uh, pengajaran dakwah bihi annasah kepada manusia. Fatafakar oleh sebab itu fikirkanlah baik-baik. Fatafakar. Fikirkanlah baik-baik. Fima qila li'isa alaihi salam. Pada apa yang telah dikatakan atau disebutkan pada Nabi Isa alaihi salam. Apa yang disebutkan pada Nabi Isa alaihi salam. Ya Ibn Maryam. Wahai anak Maryam. iz nafsaka. Iaitu apa? Nasihatilah diri engkau. Fa'init ta'adat fa ha, fa'idhin nasa. kalau engkau dah melakukan nasihat tersebut. Ha, kalau engkau dah menasihatkan apa, diri diri engkau sebut. Masa dia nafsu, nafsu kau dah ista'adat. dah, dah, dah menerima nasihat tersebut. Fa'idhin nasa. Barulah engkau menasihati manusia. yaitu barulah engkau preach, engkau mengajar para manusia. Wa illa kalau tidak, fastahi maka malulah. Fastahi maka malulah diri engkau ini min rabbika daripada Tuhan Tuhanmu. Masuk dia apa tuan? -tuan? Inilah kalam yang telah disebutkan dikatakan oleh kepada Nabi Isa alaihissalam yang mana riwayat ini telah disebutkan oleh Imam Abu Nuaim di dalam Hilyatul Auliya dan juga Imam Ahmad di dalam kitab Az-Zuhud. Ha, dalam kitab Az-Zuhud. Okey, apa dia kata? Wahai anak Maryam, engkau mau izahkanlah diri engkau. Jadi kita kena ha, menasihati diri kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Kalau dia terima, diri ini menerima nasihat tersebut, barulah kau mengajak orang lain. Dan kalau tidak, malulah di hadapan Allah Subhanahu SWT. Malulah dengan Allah Subhanahu SWT. Wa, wa ini betul liat. Wa ini betul Bi hadhal amal. Fahtaris an khaslatai. Kalau engkau, ha, sekalu apa Imam Ghazali ingatkan kepada kita. Terutamanya para pendakwah-pendakwah bebas ini Termasuk diri saya sendiri Dan juga diri kawan-kawan Iaitu apa? Kalau engkau dicuba oleh Allah Maksud diberi balak itu diberi ujian oleh Allah Pihadal amali dengan menjadi seorang yang bergiat dalam ilmu dakwah Fahtaris an khaslaitaini Maka engkau kena jaga dua sifat Tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat asatizah para alim ulama para pendakwah ad-da'i dan lain-lain inilah perkara yang perlu kita renungkan dalam-dalam yang perlu kita muhasabah diri kita sendiri kita muhasabah diri kita apabila kita yang memang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bergiat dan beristighal dalam ilmu ini Yaitu ilmu dalam berdakwah ini Apakah kita memiliki dua sifat yang akan disebutkan oleh Imam Al-Ghazali ini Al-Ula yang pertama Anit takallufi fil kalam bil ibarat wal isyarat wa tamati wal abiyati wal ash'ar Di anna Allah Ta'ala yubhudul mutakallifina yang pertama, janganlah engkau berlebih atau memaksa diri membebankan diri, memberatkan, memberatkan fil kalami di dalam ucapan engkau. Dalam kalam engkau. Dengan menggunakan ibarat-ibarat. Ibarat-ibarat kalam kata-kata yang ibarat-ibarat atau isyarat, simbol-simbol. Watamats dan juga beberapa apa luahan-luahan wal-abiyatik yaitu dan juga bait-bait syair wal asyari dan puisi-puisi yang beratlah maksudnya li anna kerana sesungguhnya Allah taala yubghidul mutakallifin kerana dia akan apa Allah Subhanahu wa taala membenci orang yang terlalu over di dalam perkara-perkara ini kerana apa kita takut Apabila tujuan kita guna kalam-kalam tadi adalah kerana untuk mensihir Bukan mensihir berarti magic itu tadi mensihir dan kita masuk tapi mensihir dengan makna metafor mensihir orang yang mendengar supaya suka dengan kita parti niat kita dah tak betul atau kita gunakan perkara tersebut untuk menunjukkan yang kononnya kita hebat walaupun kita tak hebat kalau kita ikhlas, kita berikan apa yang cukup dan porsi yang mudah untuk diterima. Tak perlu takalluf berlebihan, membebankan diri pada perkara itu yang dimaksud tuan-tuan dan puan-puan hadirin wal hadirat hafizakumullah. Wat taqallufu al-mujawizu anil haddi yadlu ala kharabil batini wa wa al-qalbi. Berlebih membebankan diri. Al-mujawizu yang melebihi anil haddi daripada batas yadlu adalah menunjukkan ala kharabil batini rosaknya hati kalian menunjukkan atas rosaknya hati kalian wa ghaflatil qalbi dan menyebabkan lalainya hati tuan-tuan dan puan-puan ini menyebabkan lalainya hati ha, ini yang disebutkan oleh oleh Imam Ghazali wa ma'na tadhkir adapun makna tazkir makna peringatan di sini tuan-tuan dan puan-puan ayyadhqura al-abdu al-akhirah adalah untuk seseorang hamba mengingati api akhirat api neraka api neraka api di akhirat kelak ini yang pertama untuk mengingatkan beringat bahawa ada api neraka ha ah. wa taksiru nafsihi dan lemahnya diri dia fi khidmatil khaliqi di dalam berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia mengakui lemahnya dirinya dalam berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tujuan tazkir kita mau itu mengingatkan manusia bahaya meninggalkan solat lima waktu. Ini adalah fardu ain wajib. Kita bicara kepada golongan-golongan yang yang atas dan sampai bawah. Golongan elit, yang tidak solat. Golongan yang dah paling bawah kerana tak peduli dengan hidupnya pun tak solat. Dua-dua golongan perlu diingatkan. Bahayanya api neraka di akhirat kelak. Jangan meninggalkan perkara-perkara yang fardu. Jangan meninggalkan puasa di bulan Ramadan. Yang memiliki harta. Jangan lupa zakat. Zakat tu jangan lupa. Berapa banyak yang kita dapat cukup haul cukup haul cukup nisab kena bayar zakat jangan lupa bayar zakat jangan ingat zakat tu macam sedekah charity sahaja boleh buat boleh tak buat eh zakat tu fardu ain tuan-tuan apabila harta kita dah sampai satu nisab dan cukup haul Ketahuilah harta itu yang bahagian wajib zakat itu bukan lagi hak kita. Bila kita bayar bukan sedekah tapi sedekah yang wajib bukan charity. Jangan ingat this is a charity fund. Boleh bagi boleh tak bagi ini tak tawuk sahaja. Nak buat bagus tak buat tak apa bukan. Dia adalah wajib untuk dikeluarkan. Kerana kalau tak dikeluarkan kerana dia adalah hak orang lain sudah tuan-tuan. Ketahuilah harta tadi akan memakan tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin, datuk seri. Datin seri, puan seri, tan seri, seri-seri. Semua akan dimakan, digigit sedikit-sedikit. Ha, sedikit. di akhirat kelak akan menunggu nak masuk syurga. Dia kata tak boleh masuk syurga. Kerana apa? Ada hartamu yang belum engkau bersihkan. Yang belum engkau bayar zakat. Ini tujuan pendakwah tadi. Mengingatkan kepada mereka-mereka ini untuk... Bahayanya meninggalkan perkara yang wajib. Orang yang kaya, orang yang ada harta. Dah cukup. Dah cukup segalanya. Boleh berangkat haji. Tak nak berangkat haji. Lainlah dalam masalah Covid -19. ni. Ya, itu bab lainlah. Dia nak berangkat tapi tak boleh berangkat. Itu urusan lain. Tapi nanti kalau dah buka Covid... Atau golongan yang memang Tak nak pergi haji Kerana apa? Malas lah pergi haji Besok lah, tahun depan lah Delay tahun depan Tak adalah Kedekut nak keluarkan duit Padahal dia boleh pergi haji Dengan cara haji Bayar plus boleh pergi Bayar RM100,000, RM200,000 Berangkat haji Harta dia berjuta-juta Tapi dia pilih untuk Tidak mengeluarkan duit tadi Kerana apa? Kerana dia nak pergi Nak daftar yang murah Yang hanya 10,000 15,000 yang disubsidize oleh tabung haji. Kedekut sangat. Tunggulah lagi 20 30 tahun belum tahu tu dapat peluang untuk pergi haji. Padahal dia kaya raya, dia mampu untuk pergi haji dengan cara yang lain. Dia memilih untuk tidak pergi haji. Ah, ini nanti akan dituntut di akhirat kelak kerana meninggalkan salah satu fardu haji meninggalkan salah satu fardu wajib meninggalkan salah satu rukun Islam yaitu kefarduan haji <Sessizid> ayadhkura au yudhakkira al abdu atau yadhkura al abdu nar al akhirah yaitu dia mengingatkan seorang hamba al abada nar al akhirah atau ayadhkura al abdu agar supaya seorang hamba tadi beringat terhadap nar al akhirati iaitu bahayanya api neraka. Ha, di akhirat kelak. Wa taksirun nafsihi. juga mengingatkan ke, supaya hamba tadi ingat akan taksirun nafsi. Lemahnya diri dia juga mengingatkan kepada semua makhluk ini termasuk diri kita, diri ustaz-ustaz dan juga jamaah. Taksirun nafsihi bahawa lemahnya jiwa kita, lemahnya diri kita, Fi khidmat il khaliki pada berkhidmat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan kita ingat. Kita besar ban besar. Ibadah aku lebih tinggi daripada orang lain. Ha, kesombongan tadi akan melebur. Membakar segala amal ibadah yang telah kita lakukan. Jangan ingat jangan ingat bahawa saya kaya raya. Saya ini bilion ni. Multi-bilion ni. Kerana multi-bilion Eh, saya dah sedekah. Bukan seratus, dua ratus ringgit. Bukan seribu, dua ribu ringgit. Saya bina masjid, Ustaz. Bina masjid setengah milion. Ah, ha, setengah milion tu sikit. Setengah, setengah bilion. Saya bina masjid setengah bilion, Ustaz. Tak ada masalah lah, kecil. Kerana apa? Kerana saya boleh masuk syurga terus tu ni. Sebab dengan bina masjid dah masuk syurga. Na'uzbilan taksiran nafsihi fi khidmatil khaliq dia lupa bahawa kita semua ini antumul fuqara kalian semua ini fuqara sedangkan Allah SWT itu ghani adalah maha kaya kita ini sekaya-kaya kita sebenarnya kita itu fakir kita berharap kepada Allah tuan-tuan dan puan-puan kaya-kaya macam mana apakah oksigen ini tidak diperlukan oleh tuan-tuan dan puan-puan. Kita iftikor berhajat kepada oksigen. Berhajat kepada makanan untuk makan. Berhajat kepada rumah untuk untuk perlindungan diri kita. Berhajat kepada pakaian agar menjaga aurat kita. Kita muftaqir. Kita ini orang yang fakir berhajat. Berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang disebutkan oleh Imam As-Sanusi rahimahullah. Yaftakiru yani muftakirun ila Allah SWT ayat kita ini muftakirun ila Allah SWT kita ini berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala muftakirun ilaihi kullu ma adau Allah SWT ini zat yang berhajat kepadanya segala satu selain dia maka kita kena ingat amal ibadah kita kita buat ini semua datang daripada Allah. Kalau Allah tidak memberi kita, tidak memberi kita daya dan kekuatan mesej kita tidak mampu untuk beribadah. Nah, ha, iaitu apa tafsirun nafsihi fi khidmatil khaliq. Wa yatafakkaru dan supaya untuk berfikir-fikir fi umrihi al-madi pada apa umurnya yang telah lalu kita renung. Muhasabah diri kita. Apa yang kita buat hari-hari kita yang lalu? Apakah ibadah yang telah kita buat? Apakah yang kita buat fi'a umrihi al-mali? Pada umurnya yang telah lalu الذي afnahu fi ma la ya'nihi yang mana dia telah habiskan umurnya ini pada perkara-perkara yang tidak ada faedah. Betul ke tidak? Coba kita renung apakah telah kita habiskan umur kita pada perkara yang tidak berfaedah? Kita renung. Ah, oh, ya. Selama ini aku telah membazirkan waktu aku dengan perkara yang sia-sia. Misalan, seperti apa? Bertahun-tahun Ustaz saya kerja, tak solat. Saya sibuk dengan kerja, saya sibuk dengan bisnes, sibuk dengan mengumpulkan harta. Saya niat nanti bila dah kaya raya barulah saya nak beramal. Itu adalah allazi afnahu fi ma la ya'nihi. Yang mana dia telah meleburkan hidup dia pada perkara yang tidak ada faedah dia. Ha, ini tuan-tuan dan puan-puan. Halilinul hadirah hafizahullah. Ayat afakara fi umri al-mani. Cuba dia renungkan. Renungkan apa yang dia buat yang tidak ada faedah. Berhari-hari dok pergi gaduh sana gaduh sini kononnya kami ini membawa rakyat kepada kebenaran membawa umat kepada kebenaran tapi sebenarnya dia buat benda yang bukan yang menjadi penting baginya. lebih baiklah dia mohonlah diri dia apakah dia cukup amal ibadat untuk menyelamatkan diri dia di akhirat kelak ha, sebab itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda Min Husni Islamil Nara'i tarku ma la yani sebaik-baiknya islamnya seseorang Allah meninggalkan sesuatu yang tidak ada faedahnya tarku ma la yani meninggalkan perkara yang tidak ada faedah baginya ha jadi sebab itu kita tak boleh bertugas pada perkara yang kita ha pada tarku kita kepada melakukan kita tak boleh men kita tak boleh berkiat sebaiknya orang Islam yang baik adalah orang Islam yang tidak menyibukkan diri pada perkara yang tidak apa tidak yang tidak berfaedah. Jadi dia sebaiknya melakukan hanya yang berfaedah bagi dirinya, yang mementingkan dirinya. Jadi kalau yang bukan ustaz janganlah menyibukkan diri untuk jadi ustaz. Kalau orang yang, kalau ustaz yang bukan ahli saintis, janganlah menyebut diri dengan berbicara tentang perkara yang bersifat bersifat saintis. Ha, keluar teori, ha, apa apa teori-teori, konspirasi teori tentang vaksin dan lain-lain. Kalau dia bukan ahli, dia buat apa? Dia nak menyebutkan diri pada perkara tersebut. Ha, ini, sebab ini semua orang kena sesuai dengan tugas yang telah diberikan kepada oleh Allah SWT kepadanya. Bagi Umarok, dia seorang Umarok, dia kena mentakbir. Jangan pula dia berfatwa. Ha, dia uh, masa dia ahli politik, ahli politik tak boleh berfatwa. Bukan tugas ni urus agama, tugas dia adalah urus negara. Ha, sedangkan yang urus agama jangan pula menyibukkan diri yang bukan keahlian dia. Inilah yang dimaksud iaitu apa? Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Tapi suatu perkara yang pasti. Kita semua kena mengibukan diri kita dalam menentukan. Bukan menentukan. Di dalam usaha untuk beribadah kepada Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian ini pada pada minggu hadapan. Kita berhenti pada ayat. Fakara fi ma bayna yadaihi minal aqabat. InsyaAllah um, kita jaga diri kita, kita jaga keluarga kita daripada virus yang mengganggu ketenteraman umat Islam dan seluruh seluruh manusia ini dan ingatkan uh, saya mengingatkan kepada segenap hadirin wa hadirat hafizakumullah para jamaah insya-Allah jangan kita putuskan diri kita dengan dengan keilmuan sentiasa bersama dengan pengajian-pengajian uh, yang telah diusahakan oleh Masjid Wilayah Persekutuan ini di dalam channel Facebook ini. InsyaAllah dengan harapan kita sama-sama mendapatkan ilmu manfaat, ilmu yang bermanfaat di dini wa dunia wal akhirah. Walaupun kita tidak dapat bersua secara wajahan biwajahin, akan tetapi insyaAllah connection ilmu kita sentiasa sentiasa bersambung. Aku lukau lihaza astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.